Jaya kurus kau tengok tu. Pada saya tengok, ha, solek molek, ha, kat sini lawak, ha, tengok di pinggang saya, tengok kecil, tengok dulu memang gemuk. Kalau saya ni perempuan boleh pakai baju kebaya. Dan yang paling penting saya nak share sikit pasal busy body, bukan saya je guna. Fasa Sanda guna, Zainal Zainuddin guna. Kalau korang tak percaya, korang tengok ni, scroll komen-komen pengguna. Ribuan orang dah menggunakan busy body dan terbukti ia laris. Orang cakap mulut ke mulut sebab kehebatan busy body, harganya pun tak mahal, tak sampai RM80. Ah. Ha. Dan saya nak orang kata share testimoni-testimoni lain. Bukan kakak ni je kurus, ramai lagi orang dah kurus. Ini memang best sangat. Jadi kalau anda nak dapat produk ni, baca caption kat bawah dan WhatsApp saya, komen nak. Nanti saya akan balas je. Dapatkan segera Busy Body AS Legacy terbaik.